Hai semua, bertemu lagi kita. Kali ni saya nak kongsikan satu petua untuk menyembuhkan batuk dan sakit tekak. Bahan-bahan yang digunakan mudah je, memang ada dekat dapur. Okey, mula-mula kita perlu masukkan sebanyak 2 cawan air. Seterusnya masukkan bunga cengkeh. Yang ni agak-agak je lah. Okey, ini pula adalah kulit kayu manis. Kita perlu 1 je. Kemudian bolehlah hidupkan api. Masak hingga mendidih macam ni. Bila air dah mendidih, bolehlah matikan api. Seterusnya kita perlukan lemon. Iris macam ni lah. Perahkan jus lemon. Kemudian masukkan lemon dengan kulit-kulit dia sekali macam ni. Tuangkan air rebusan ke dalam cawan. Kemudian tambahkan sebanyak 1 sudu teh madu lebah. Tak kisahlah madu lebah jenis apa, asalkan madu lebah asli. Kemudian kacau-kacau hingga sebati. Dan sedia untuk diminum. Selamat mencuba.